Alang seterusnya, apa hukum mengulangi sama ayat Quran yang sama dalam rakaat yang sama? Seperti Al-Baqarah 120 dan 130. Ayat yang sama sama. Seorang laki-laki dia ni baca kul wallah sama al-ikhlas di kampung dia jadi tok imam. Akhir-akhirnya orang kampung pun puas lega dengar. Subuh kulhu, maya Jumaat kulhu, ka'ab pertama kulhu, kedua kulhu, terawih kulhu juga. Ingat kepada Rasulullah. Imam kami gak dadah babu do kulhu sama baca. Jadi Nabi kata betullah. Betul. Semua sembahyang kul Allah Ahad satu. Kalau betul suruh itu akan pimpin dia ke dalam syurga di akhirat nanti. Itu ya jawapan. Balik bodoh kau. Dari mana kulhu? Kemana dia? Dia tu imam. Tu imam ni macam dia babah ha. Kalau kita naik bah nak pergi Kuala Lumpur, dah sahaja dia bah. Potong, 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 potong. Dia bah tidur diam, bodoh aku bawa kan. Eh, pergi, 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 pergi. Bising bangau, boleh tak orang nak bawa? Mu nak bawa ke aku nak bawa? Jadi kita ni penepah ikut je lah. Jangan tak ada dia bah tu laju, nak buat kan? Ni kejang mata lah. Minta selamat. Nak, tak ada dia bah ni lambat. Laju kan, eh? Lambat, bawa. Tak ada jenis belum. Slow. Nak buat mana slow? Tambah naik bas lain bila-bila. Mak, dah mari timang ni jenis lambat. Ikut belakang. Tak boleh pindah tau. Tak boleh pecah dia. Melainkan dia bahang subuh 8 rakaat. Baru pecah. Nampak tak? Kita nak pandai nak ajar. Dah kalau kita nak nak baca kulus luar panjang, kita jadi timang. Saya tak anda. Tapi komplain anda. Nak? Macam ramai bola. Piala dunia. Brazil lawan Argentina. Dia ajar. La ilaha illallah. Eh, belakang, atau belakang, belakang. Dia tengok kot TV. Dia ajar Ronaldo suruh atau belakang wala. Bang, belakang, belakang. Allah, apa atau depan. Ronaldo kalau mundur depan tepi padang, boleh dengar tak kita? Tak dengar. Faham tak? Pasal kita tu kajar pandang. Cik masuk dalam. Tengok lapus dia dia untuk pergi air. Cing, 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 cing. Tak main wala lagi. Nak? Oh, ajar tak anggap belakang, depan, belakang, depan. Ada orang yang cakap banyak. Cakap banyak bab tak imam. Ya kau pelik mau tak imam. Lalah dia jadi imam. Orang tak dok, orang suruh dia. Suruh dia tak mudah. Dia tak mudah, dia tak boleh. Faham? Maliki yang meeting tak terbit. Bunyi. Tak terbit. Tak terbit pas sudah. Senyap. Makmum tiga orang macam ni. Dia tak dok. Tiga orang yang belakang. Tak terbit apa. Lala rokok pun dia susah gitu. Mayang isa. Mujur kapung tak ada orang. Tak terbit mak. Cakap banyak. Nak? Biar nak baca kulhu. Mudah ambuh kulhu. Mungkin surah lain. Nak? Tok Imam ni baca surah Al-Baqarah. Tak ha. Ni kata pendek. Tak boleh panjang. Tak boleh. Nak? Cik baca panjang tadi. Mayang isa. Baca surah Al-Baqarah. Dah lama. 2 jam 45. Surah Al-Baqarah kedua. Bahan surah Ali Imran. Sejam setengah. Tengok awak kapung tu. Lepas mayang yang pereboh tu imam ikat tohut lah tu. Tohut lah baru tu. Bola guni tohut lah baru. Nak, esok harian metro. Mayang imam dijumpai. Bapa? Baca panjang.